Ma rawahu Abu Dawud. Apa dia kata Abu Dawud? An Aus bin Hudzaifah. Daripada Aus bin Hudzaifah, qala beliau berkata. Qala beliau berkata, qadimna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi wafdi Saqif. Kami telah datang kepada Rasulullah SAW dan satu rombongan Saqif. ni rombongan kabilah Arab bila datang masuk Islam akan jumpa Rasulullah dan akan datang beramai-ramai. Maka Nabi ketika mereka datang ramai tadi Nak longgok kat mana ha, <laughs> So Nabi akan pecah-pecahkan mereka Duduk kat sini separuh Duduk kat sini separuh Nabi akan susun mereka macam tu Qala beliau berkata lagi Fanazalat al-ahlafu Alal murirata Alal murirati bin syu'bata Maka ahlaf Telah diletakkan Singgah pada murirah bin syu'bah So Nabi letak sekumpulan kat situ Kemudian dia kata wa anzala Rasulullah sallam Bani Malik fi kubbatin lahu. Lalu Nabi diamkan atau tinggalkan uh, Bani Auf bin Malik, Bani uh, Bani uh, Bani Malik daripada kabilah Sakir tadi dalam satu kubbah. Uh, ah uh, milik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi buatkan kemah so tinggal situ. Okey. Qala Musaddad berkata Musaddad perawi hadis wa kana fil wahdil ladzi qadimu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Saqif. Dan dia ni uh, termasuk daripada uh, gumpulan orang-orang yang sampai ke Rasulullah Sallam uh, daripada Saqif. Qala belum berkata lagi, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kull lailatin ya'tina isya yuhaddithuna." Dan dia kata, "Adalah Rasulullah Sallam setiap malam datang kepada kami selepas Isyak uh, berbicara dan ber, ber, bercakap dengan kami." Maksudnya Nabi layan mereka tengah malam lepas Isyak jumpa mereka, berbual dengan mereka. Sebab so, mereka datang dari luar. Ha, ini di antara sikap apa apa memuliakan tetamu. Ha, yang tak boleh kita letak tamu tu biar pandai-pandai dia, eh, dia dia datang. Ha, tengok apa apa keperluan mereka. Nabi ceritakan tentang uh, pengalaman baginda Sallallahu Alaihi Wasallam uh, berhadapan dengan apa uh, apa kehidupan baginda uh, dalam Islam ni macam mana supaya dia orang dapat belajar. So, Kalau ni kata mereka tak tahu kan. Jadi apa mereka mungkin akan Uh, tak tahu ber, dan bila masuk Islam ni apa mereka expect atau hadapi. Okey. Dikata qala Abu Sa'id berkata Abu Sa'id qa'iman ala rijlaihi. Baginda berdiri atas dua kaki baginda, tak duduk. Okey. Uh, hatta yurawihu baina rijlaihi sampai baginda salam akan merehatkan di antara dua kaki baginda. Min tulil qiyam daripada lama berdiri. Kadang-kadang Nabi -kadang berdiri dengan kaki kanan, kadang sandar kaki kiri, Kan <laughs> lama sangat berdiri kan. Nabi sengit-sengitkan badan baginda untuk tampung berat kepada kaki kanan atau kaki kiri. Ha, sebab lama sangat Nabi berdiri dengan bersembang dengan mereka. Ya. Yeah? Jadi dia kata fa aktsara ma yuhaddithuna maka yang banyak nabi apa yang nabi ceritakan kepada kami ma min qaumihi quraish apa nabi dapati atau uh, perolehi daripada kaum baginda quraish apa tekanan apa uh, percabaran yang mereka hadapi bila mereka mula menyebarkan Islam. Ha, baginda ceritakan apa yang Quraisy buat pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqulu kemudian baginda bersabda, la sawa tak serupa dia kata. Tak serupa. Wa kunna mustada'afina mustadillina mustadallin. Pasal kami dahulu ketika tu jadi macam tu, kami lemah. Dan kami ni golongan yang bawah Jadi tu sebab kami kena tekanan macam ni Sebab bila diorang datang ni Bani Saqif datang ni Islam dah kuat Saya nak ceritakan pengalaman dulu apa jadi Memang kita tahu ada beza di antara apa, Orang awal masuk Islam Dengan orang yang datang Islam ketika kuat Maka kita nak bincangkan dulu apa Masalah wujudnya golongan munafik Hanyalah selepas daripada Islam kuat Orang kemasuk masuk Islam di atas dasar Nak menutup diri mereka daripada tak ikut Uh, apa? Arus perdana. Arus perdana semua satu arah. Kalau dia pergi macam ni, dia akan jadi masalah dan kaum dia dalam masyarakat dia. Maka dia pun uh, buat-buat kata apa? Uh, ikut masuk Islam. Tapi ketika siapa-siapa masuk ketika Islam tengah lemah, memang keislaman mereka tu menjadi saksi. Sampai Nabi SAW pernah ada orang tertentu bila apa, bila diadu kepada baginda SAW tentang orang berkenaan Nabi kata pada para sahabat yang mengadukan kepada baginda tentang orang sebut Nabi kata bukankah dia mencintai Allah dan juga Rasulnya? Nabi cakap macam tu. Lepas tu para sahabat, kalau kita baca hadis tu saja macam tu, kita macam, eh, apa salah Nabi kata macam tu? Tang mana Nabi lihat dia cinta Allah dan Rasulnya? Rupanya kita cek balik orang tu antara yang masuk Islam awal. Bila golongan masuk Islam awal, dia masuk Islam memang purely kerana iman. Sebab tak ada. Masuk Islam, awak rugi. Keluarga pulau kan, masyarakat akan akan benci dan sebagainya. Tak ada siapa. Tak ada siapa akan suka. Dia bukannya ketika macam Islam dah kuat. Bila kita Islam dah kuat, kita berganding dengan orang kuat. Tapi ketika permulaan di Mekah dahulu, kan atau permulaan Nabi nak hijrah, yang masuk Islam sebenarnya ketika tu memang betul-betul beriman. Lepas tu Nabi Budak ada ucapkan kata-kata bila ada orang mengadukan uh, beberapa orang sahabat tertentu. Dia kata lelaki ni gini lagi tu lah, dan sebagainya. Nabi kata bukankah dia mencintai Allah dan juga Rasulnya? Rasul kata macam tu. Tapi kalau orang yang tak belajar tentang sirah Roh tak, tak faham. Kenapa Nabi kata macam tu? Kan? Dia mengaku ke orang tu mengaku dicinta Allah dan Rasul ke? Tak. Sebab dia masuk Islam awal. Bila dia masuk Islam awal, pembuktian dia sebagai seorang yang teruji imannya dah ada. Dia orang yang telah ditested. Telah diuji. Keimanan dia memang tulen. Dia tak masuk kerana ikut-ikut orang. Dia masuk tu kerana memang mencintai Allah dan Rasul. Dia tahu dia masuk dia akan dapat masalah. Dia masuk dia akan dapat masalah. Macam orang muhajir, orang ansar kan. Ketika terima Rasulullah SAW. Mereka terima Rasulullah dalam keadaan kalau terima Rasulullah dimusuhi oleh seluruh negara Arab. Seluruh negeri Arab. Pasal Quraisy jaga Kaabah, So siapa bermusuhan dengan Quraisy akan dimusuhi oleh semua Arab. So automatik macam tu. Jadi bila dia ambil Rasulullah tu, satu benda yang apa mendedahkan diri mereka kepada kebencian masyarakat Arab sendiri. Tapi kita kata bila dia berislam juga Maksudnya dia keislaman mereka tak keislaman yang sangat tulen. Okey, baik. So dia kata lagi dia jadi Nabi kata itu tak sama dia kata. Nabi kata tak sama, kami dahulu golongan lemah dan juga golongan yang apa yang terhina. Qala Musaddad berkata Musaddad bi Makkah di Makkah. Falamma kharajna ila madinati Lain Nabi kata bila kami keluar ke Madinah, kana sijalul harbi bainana wa bainahum. Nabi kata bila kami keluar ke Madinah, maka terjadilah okay, pertempuran, perang di antara kami dan mereka. Mana macam apa sekali untuk mereka, sekali untuk kami. Kami akan serang mereka, mereka akan serang kami. Dan mula start berlaku peperangan. Memang Nabi SAW mula berperang dengan uh, golongan Quraisy ataupun orang Mekah atau musyrikin secara umumnya selepas pindah ke Madinah. Maka lebih spesifik tahun kedua. Lepas tahun ke-2 itu perang Badar. Sebelum dari itu walaupun para sahabat ada yang garang, ada yang apa uh, tegas macam Hamzah ada, Umar ada. Tapi dia orang tidak boleh pergi berperang dengan sesiapa pun. Sebab, sebab, memang dalam Islam ni antara syarat peperangan yang sampai sekarang banyak orang tak faham. Mesti atas arahan pemerintah. Bukan atas keseronokan kita. Seronok kita lah. Kita kan belilah senapang, lah senjata dan sebagainya. Kau nak pergi perang. Nah, tapi sebenarnya tak tak boleh. Sebab syarat ni syarat pertama. Yang kadang-kadang orang tak faham. <coughs> Hatta zaman sekarang pun kita bincangkan berkenaan masalah apa berlaku di Gaza, di Timur Tengah. Orang akan kata, kenapa kita tak berdiri? Kenapa ustaz tak keluar? Kami pegang dengan sunnah Nabi SAW. Dia perlu kepada pemerintah yang keluarkan arahan. Bukan kita keluar sendiri-sendiri, suka hati kita. Sebab dia macam macam kita kita belajar hudud. Berkenaan potong tangan pencuri. Quran terang-terangan sebutkan wasariq wasariqatu pencuri laki pencuri wanita faqtu aydihuma potonglah tangan mereka berdua tapi awak walaupun dah belajar tajuk tadi tahu nak potong di mana kan apa kadar barang yang dicuri dah belajar dah tapi awak tak boleh buat yang kena buat adalah kerajaan hanya kerajaan boleh laksanakan demikian juga sebab penzina pun hanya boleh dibuat oleh kerajaan Kisos Balas bunuh kepada pembunuh Pun dibuat oleh kerajaan Bukan oleh kita sendiri Lepas tu kadang-kadang bila, bila apa, dalam konteks apa uh, Bila fatwa Fatwa dikeluarkan Hatta Imam Syafi'i keluarkan Kalau kita buka kitab Al-Um Imam Syafi'i ke Atau nama Imam Syafi'i sendiri Banyak benda-benda yang Kalau orang tu sensikan Dibunuh ha, Ramai siapa sensikan Dibunuh Dia suruh bertawabat Tak bertawabat Dibunuh Tapi dibunuh tu bukan maksud Dibunuh oleh kita Orang awam tapi mesti dilaksanakan oleh kerajaan. Kerajaan yang panggil dia, tanya dia, suruh taubat. Tak taubat, baru pelaksanaan hukum itu dilaksanakan. Hatta murtad pun. Dia tak ada tindakan peribadi. Tindakan peribadi tak sah. Haram. Bahkan berdosa. Bahkan boleh kena hukuman. Orang yang buat pun boleh kena hukum. Ha, ini perbezaan. Sebab tu macam kes jihad pun kita juga. Dia mesti berlaku dengan arahan pemerintah bukan dengan arahan sendiri. Lepas tu para sahabat Nabi ketika mana uh, geram tu geram kan. Tapi bila di di difardukan di, jihad bukan dengan kehendak mereka. Sebab tu Allah Taala tegur mereka dengan firman Allah Taala dalam surah Saf. Kalau tanya kan ya ayyuhallazina amanu hi beriman iman lima takulu ma la tafalun. Kenapa kamu kata benda kamu tak akan buat? Ayat tu sebenarnya teguran kepada para sahabat yang sebelum difardukan jihad beria nak berjihad. Tapi bila difardukan jihad, dia undur. Ha, dia tegur, Allah Ta'ala tegur. Dengan ayat berkenaan. Kabur maktan inda Allah Besar kemurkaan Allah Ta'ala untuk kamu kata benda kamu takkan buat. Ha, dia, dia spesifik dia tajuk tu dekat situ. Sebenarnya. Teguran Allah Ta'ala kepada mereka. Sebab memanglah iman mereka tengah diuji. Rasa seronok sekian. Tapi bila semangat tu ada tapi belum difardukan, iyalah. Difarduhkan ni tengok lah berapa ramai Macam sekarang ni kan Netizen Apalah sekian Kenapa lah tak angkat senjata ni Tunggulah Kalau sekira jadi fardu kan ha, Tengok dia duduk mana Tengok dia nak main internet kan Mana dia masa nak nak pergi jihad Nak jihad pun nak apa bang, Nak bangun Nak berlari pun tak larat Kan Bangun pun naik tangga rumah pun mengah <laughs> Macam mana nak jihad ha, So basically Itu kita kata benda yang Kena kita faham Sejadi so, jadi macam tu juga ketika apa para sahabat Nabi yang salam difardukan jihad ketika tahun kedua hijrah. di situ Nabi Nabi kata mulalah. Lepas pindah ke Madinah, tahun kedua start berlaku pertempuran baginda dengan golongan Quraisy. Nadalu nudalu alaihim wa yudalu alaina. Kami menang kata mereka dan mereka pun kadang serang kat atas kami. Kadang kami menang, kadang mereka menang. Ada benda kami rugi, ada kadang dua-dua orang kena. Ya, kata, kalau kita lihat kan dalam contoh Nabi cakap macam ni, bila kita lihat perang badar, kan, apa, dibunuh 70 orang di kalangan musyrikin, ya, daripada seribu lebih tu 70 orang dibunuh, 70 orang ditawan, ha, tapi, tapi dalam perang Uhud, 70 orang sahabat Nabi mati. 70 orang sahabat Nabi mati. jadi, benda tu ada ada apa timbal balik berlaku. So, Nabi kata ada kala orang kami kami menang kat atas mereka, ada kala mereka menang kat atas kami. Kemudian Nabi kata lagi, Falam uh, makan Okey, okey, tu habis. Nabi cakap tu habis. Falam makan lailatan. Abu Ta'alan anna Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam anil waqti alladhi kana ya'tina fihi. Musaddad kata, lalu apabila satu malam, kan Nabi datang tiap, -tiap malam jumpa dua orang lepas Isyak. Tiba satu malam Nabi lambat. Nabi terlambat. Okay, Nabi terlambat terhadap kami sallallahu alaihi wasallam. Daripada waktu yang baginda biasa datang kepada kami padanya. Fakulna, lebih nabi datang, kami pun kata. Lakat abta ta'alaina alailata. Mungkin kau telah lewat kepada kami datang malam ni. Kan biasa cepat je hari ni. Lambat. Dia kata kepada Nabi Muhammad SAW. So Nabi Muhammad SAW sabda. Kala. Innahu tara'a alaiya uh, juz'i uh, hisbi hizbi minal Quran. So dia telah diberikan kepadaku Juzukku atau himpunanku daripada al-Quran himpunanku daripada al-Quran okey fakari tu an aji hatta utim mahu maka aku tak nak datang sampai aku selesaikan selesaikan bacaan tadi mesti ada potongan bacaan yang nabi baca jadi nabi tak nak datang sebelum selesai baca ni potongan tu start daripada surah qaf ni okey dia kata apa Kala Aus berkata Aus perawi hadis berkenaan. Okey dia kata ada perawi hadis dia kata sa'altu ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa yuhazzibun al-Quran? Aku tanya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimanakah mereka dahulu memecah-pecahkan -me -me atau menghimpun-himpunkan segmen-segmen bagi al-Quran. Hizib hizib Quran tu macam mana dibuat? Macam mana hizib Quran tu dibuat? Dia kata apa? Faqalu Lalu mereka berkata Salasun tiga Wa khamsun lima Wa sabun tujuh Wa tisun sembilan Wa ehda asyarata sebelas Wa salasla asyarata uh, Tiga belas wa, wa hizbul mufassal wahdaw Dan kumpulan Mufassal ni tersendiri Dia tak pecah-pecah dah okay. So Ibn Kathir terangkan Hadis ni dari Ibn Majah dari Imam Ahmad Okey. Kata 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 Ibnu uh, Katsir Ibn rahimahullah, "Idza ulima hadza, bila diketahui perkara ini, fa idza addatta samanian wa suratan." Apa dibilang, engkau bilang, engkau akan dapati dia ada uh, 48 surah. Mana ikut pecahan yang disebutkan tu? Tiga, kemudian campur dengan tujuh, campur dengan lima, kemudian tujuh, kemudian siang. Dia kira Campur-campur-campur, semua sekali campuran tu sebut ada 48 surah dia kata. Falati ba'dahunna surah Qaf. Dan lepas daripada 48 surah tu, surah Qaf. Ni Ibn Kathir cuba nak tunjukkan bahawa Mufassal tu bermula daripada surah Qaf. Okay. Dia kata, bayanuhu penjelasan dia. Salah sun, tiga tu adalah Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa. Al Itu ha, satu hizib. Itu satu grup. Ha, tiga surah Al-Baqarah Al-Imran An-Nisa satu grup. Kemudian wa khams lima pula dia kata bila lima Al-Maidah Al-An'am Al-A'raf Al-Anfal dan juga Bara'ah atau Taubah. Ha, itu itu pula lima. Mana tiga Al-Baqarah Al-Imran An-Nisa. Kemudian lima? Lima start dengan surah Al-Maidah Al-An'am Al-A'raf, Al-Anfal dan juga At-Taubah. Lima. Okey. Kemudian Was-Sab'u, Sab'un tujuh tu pula. Yunus, Hud, Yusuf, Ar-Ra'du, Ibrahim, Al-Hijru, An-Nahlu. Al Yunus, dia kata, dia kata Yunus, Hud, Yusuf, Ar-Ra'du, Ibrahim, Al-Hijru, An Nahlu itu tujuh sembilan pula Subhana itu Surah Isra Al Kahfi Al Kahf Maryam Taha Al Anbiya Al Hajj Al Muminun Al nuru Al Furqan sembilan sembilan eh kemudian eh dah asyaratah sebelas pula ash syuara An Namlu Al Qasas Al Qasasu Al-Ankabut Ar-Rum Luqman Sajadah Al-Ahzab Sabak Fatir Yasin Sebelas Waktu kena sebelas eh? Kemudian Wasalah Selang Asyarata Tiga belas pula As-Safatu Sod Az-Zumar uh, Mu'min atau Ghafir Kemudian Fusilat Al Hamim Sajadah tu Fusilat Hamim uh, Ain Sinqaf Ashura az al zukhruf Al-Dukhan Al-Jathiyah Al-Ahqaf Muhammad Muhammad Al-Kital Surah Muhammad Al-Fatuh Al-Hujurat 13 Sampai Hujurat tu 13 So kita ikut Sampai daripada mula Tertib dia 3 5 7 9 11 13 13 eh? Dapat kita akan dapat Jawapan dia Campur semua sekali 48 yang berikutnya Dia jadi permulaan bagi Mufassal nah, Ini hujah yang digunakan oleh Ibn Kathir Nak tunjukkan Sebab benda ni ditanya Kepada para sahabat Nabi SAW Macam mana mereka Memecahkan Bacaan Quran tadi Ikut pada berapa surah berapa surah dia, dia pecah tadi kan Kalau kita dia ada 3, 5, 7, 9 11, 15 3, 7, 5 sembilan, sebelas, tiga belas. Kan? Kemudian, fasal. Actually, kalau dia kan, tujuh hari habis. Tujuh hari habis lah. tujuh hari habis, Quran. Ha, baca pertama, baca tiga ni. Kemudian baca lima pula surah. Lepas tu baca ni pula. Ha, dia pecahkan Quran tu kepada bahagian berkenaan. Juzuk yang tuan-tuan tengok, juzuk Quran tu pun, sebenarnya dipecahkan juga oleh tabi'in. Sebagian para ulama mengatakan pecahan juzuk 30 tu dibuat oleh Hajjah bin Yusuf Al-Thaqafi. seorang panglima tentera yang sangat kejam pada zaman Bani Umayyah. Tapi dia juga guru Quran. Sebelum dia jadi panglima tentera, dia adalah guru Al-Quran. Jadi dia mempunyai ke, dia ada keprihatinan tentang Quran. So dia pecahkan Quran tu kepada 30 juzuk untuk satu hari satu juzuk. Ini eh banyak-banyak kaedah sebenarnya bila pembacaan Quran tu macam kita pecahkan bacaan. Hari ni nak baca apa? Besok baca apa? Ha kena katam dan masa siang sekian baca apa? Eh, hizib ni sebenarnya memang kita kata memang dia dia diamalkan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang disebutkan oleh apa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata aku kan apa ambil aku aku apa aku aku tak apa sampai kepada bacaan untuk hizib aku mana mufassal keseluruhannya. Lepas tu boleh tanya kan kenapa berapa banyak dia kata nabi, nabi kata dia disebut 48 surah. So jadi ada al itulah. Campur-campur campur semua sekali 48 surah ke 49 ah, ni surah ni. Surah yang kita nak belajar ni surah ke 49 dia permulaan bagi surah mufassal eh. Baik. Okey, dia kata jadi uh, summa ba'da zalika qatib bin kasir al-hizbul mufassal dia adalah bahagian mufassal kama qalahu as sahabatu macam dikatakan oleh para sahabat fataayyana maka jadi nyatalah jadi ditentukanlah anna awwala surati qaf anna awwalahu wa bagi permulaan bagi apa bagi uh, mufassal ini adalah suratul qaf wa huwa ladzikulnahu dan ialah yang kita katakan Walillahilhamdul minnah Milik Allah lah segala pujian Dan juga kurniaan Baik Rawa Imam Ahmad. Maka Imam Ahmad telah meriwayatkan Anna Umar Ibn Khattab Anna Umar Ibn Khattab Anna Umar Ibn Khattab Umar Ibn Khattab Sa'ala Aba Waqid Telah tanya pada Abu Waqid Al-Laisi Dia kata Maka ni ya akra'u Rasulullah SAW fil a'id Apakah yang dibaca oleh Rasulullah SAW Ketika hari raya Qala biqaf waktu rabat apa ikhtirati sa'ah uh, surah al-qamar surah qaf dan surah al-qamar jadi surah ini rawat muslim eh wa ahli sunan arbaah dan juga uh, turmudi nasai ibn Aja abu daud okey wa ahmad imam ahmad kan riwayatkan an ummi hisham binti harisah daripada ummi hisham binti harisah Qalas berkata ummi hisham laqad nuruna tanuruna dahulunya dapur kami Uh, bukan dapur-dapur tuan-tuan perasan yang mamak letak roti tempayan tu atau ha, bagi tanur tanur dapur bukan dapur-dapur dapur-dapur gas tu ha, tak pakai okay, tandur kan ha, tandori tu sebenarnya bahasa Arab dia tanur tanur ha, bahkan dalam Quran Karim kan kisah Nabi uh, Nuh AS kan Allah Ta'ala bagi dia indikator untuk dia mula naik atas kapal bila tanur yang diorang dapur dalam tanah yang diorang buat tu penuh air maka dia kena naik atas kapal di antara apa antara yang diberi pada Nabi Nuh sebagai indikator dia kena naik kapal bila bila apa tempayan tu yang diorang buat sebagai dapur tu penuh air sebab dia biasa diorang, diorang korek bawah tanah untuk buat dapur tu so, bila air dah masuk situ naik atas kapal. Hmm. Jadi jadi tanur ni kata Ummu Hisham Ummu Hisham binti Harisah dia kata dahulunya tanur kami dan tanur Rasulullah SAW adalah satu. Mana dapur tu untuk masak roti tu kami punya dengan Rasulullah kongsi sekali. Kongsi sama. Sanatain atau sanah atau ba'dus sanah selama setahun dua tahun atau setahun lebih sebab Nabi SAW, kita tahu bahawa permulaan sebelum baginda punya rumah siap, baginda tinggal dahulu. Antaranya di rumah uh, Abu Ayub Al-Ansari. Jadi bila duduk macam tu memang jadilah. Kan, terpaksa kongsi dapur. Kan, bila dah ada rumah sendiri, buat Nabi SAW berasingan daripada mereka. Tapi dia nak ceritakan dekatnya diri dia dengan Nabi SAW. Jadi dapur Nabi dengan dapur kami satu. benda selama dua tahun atau setahun lebih. Wama aku as Qaf, wal wal Quranil majid dan aku tak ambil surah Qaf dan Quran wal Quran demi Quran yang majid illa ala nisani Rasulullah menegang daripada lidah Rasulullah SAW. Men aku ambil surah ni daripada lidah Nabi sendiri. Nabi baca aku hafal dengan Nabi yang hafalkan kepada aku. Wa kana yakra'uha kull yawmil jum'ati 'ala Dan orang yang baginda akan membaca ia itu surah qaf ni setiap jumaat di atas mimbar. Idza khataban nasa bila baginda berkhutbah kepada orang ramai. Esy tadi kan. Nabi baca surah ni di hadapan orang ramai 45 ayat tu Nabi baca sebagai khutbah sebagai khutbah. Ini macam kita kata sekarang tak, tak, tak kita jumpa hatta di negeri Arab pun tak buat ha, macam tu eh ha, insyaAllah ha, tapi, tapi baguslah benda tu, benda tu sebenarnya balik kepada masalah kefahaman kalau dia kata bila orang faham surah-surah Al-Quran tadi Quran tu dah memadai sebagai peringatan Quran itu dah cukup sebenarnya tapi ialah kerana jiwa kita jauh di Quran dan tak dapatlah rasa tersebut Al-Quran Karim ni, kalau kita perhatikan Dia adalah kalam Allah Dan kalam Allah tak akan sama dengan kalam makhluk Kalam Allah Tak akan sama dengan kalam makhluk Dia ada satu buku yang kami tengah ada, Kelas sekarang ni dekat Al-Khadim uh, Tadabur of the Righteous Tadabur of the Righteous, dia buku Bahasa Inggeris, dakwah korna keluarkan so Kita bincang tajuk buku tersebut Ketika permulaan bahagian apa Bahagian perkara-perkara uh, Yang membantu untuk tadabur perkara-perkara yang menghalang dari tadabbur dia dibuat beberapa tajuk jadi dia dibuat satu cerita cerita berkenaan dengan bagaimana seorang penuntut ilmu dia tengok seorang lelaki bangsa Turki yang tak faham bahasa Arab tapi tiap kali baca Quran dia kena nangis tiap kali baca Quran dia kena nangis lalu pelajar ni kan tanya kepada orang Turki tersebut kau baca Quran kau tak faham kenapa kau nangis kau tak kau tak faham pun. Kau nangis kenapa? Lalu Turki tu kata, aku tak tahu kenapa tapi ini adalah kalam Tuhanku. Aku rasa diri aku sangat terharu bila mendengar kalam Allah. Betul kalam Allah kepada ni surat. Mesej daripada Tuhan kepada kita. So kalau dia kata seorang tu dia faham kan. Ini adalah kalam Allah. Ini, ini basic asal bila seorang tu nak ada perasaan kepada Quran, dia kena faham bahawa Quran itu kalam Allah. And then baru dia boleh start lepas tu nak faham. Sebab kadang, kadang kita ni bila bila kita tak faham tentang kedudukan Quran kalam Allah tu dia akan masalah. Dia macam ni lah macam kadang kita ada surat. Kita admire seseorang. Orang tu pula tak cakap bahasa Melayu. Cakap bahasa Perancis. Lepas tu dia bagi kita surat. Kita admire dia. Dapat surat tu, kita punya happy lah tapi tak boleh baca. <laughs> Kita kena sibuk tak cari. Ya, yeah, ya. Yeah. Kita cari orang untuk translate kan. Macam cerita Piramdi apa? Nama? Cikgu Murni eh. Cikgu tu kan dia bujang lapuk kan dapat surat. Seorang baca bunyi Arab, seorang baca Jepun kan. Semua nak baca surat. Sebab orang yang dia suka hantar surat pada dia orang. Tapi dia tak tahu benda yang maksud dia. Dia kali baca macam-macam keluar benda keluar. Ada sekali Ernie yang terjemahkan. Ha, itu contoh nak fahamkan sebenarnya. Konsep dia macam tu. Itu konsep asal. Bila seorang tu nak merasakan diri dia, ada perasaan terhadap Al-Quran. Dia mesti faham bahawa Quran tu kalam Allah. Pegang tu dulu, ha, baru kita boleh masuk pada tajuk berikutnya. Kalau tidak, dia ada masalah. Sebab tu kita kata kadang-kadang boleh memadai dengan Quran sahaja sebagai peringatan. Yang Nabi macam kata-kata apa? Kata Ummu Hisham binti Harisa dia kata aku hafal tu sebab nabi baca atas mimbar tiap-tiap jumaat nabi akan baca di atas mimbar berkhutbah kepada orang ramai dengan surah qaf so dia dengar benda tu dan dia hafal nabi asyik baca kan bacaan berterusan sampai dia ingat surah tersebut